أن محمدا رسول الله. Dan untuk makluman muslimin muslimat pada malam ini ya, insya-Allah malam ini kita akan dihadiri oleh seorang tamu, itu seorang ilmuwan pendakwah daripada Australia, iaitu Imam Ashraf Ali. Beliau akan memberi tazkirah di akhir pengajian Al-Habib sebentar nanti. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari yang disusun Imam Zabiri rahimahumullah, nafa'ana bihi bi ulumihim fid darain, amin Allahumma amin. Muka surat ke-49. Bab al-insati lil ulama. Bab ke-33, menyimak, memperhatikan dan mendengarkan orang yang berilmu. An Jaririn radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala lahu fi hajjatil wada' istansitin nasa faqala la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Diriwayatkan dari Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pernah bersabda kepada para sahabatnya pada saat haji wada', yakni haji penghabisan atau perpisahan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong suruh mereka memperhatikan dan mendengarkan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ditujukan kepada mereka, janganlah menjadi kafir setelah kepergianku dengan saling berbunuhan satu sama lain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Dalam kitab Sahihul Bukhari atau kitab Mukhtasar Sahihul Bukhari yang masih kita memperbincangkan tentang kitabul ilmi, kitab tentang ilmu, keutamaannya, adabnya dan hak kepada ilmu tersebut. Maka diletakkan di dalam tajuk pada malam hari ini oleh Imam Al-Bukhari tentang al-insat lil ulama. Diam kepada ulama. Maksud diam kepada ulama adalah memberikan tumpuan, perhatian, keseriusan, kesungguhan, kesediaan untuk menerima apa yang akan disampaikan oleh mereka para al-ulama. Oleh kerana ulama itu adalah pewaris kepada para anbiya. Ulama adalah penerus misi dakwah para anbiya yang mempunyai tanggungjawab bukan untuk menyelamatkan satu dua orang, akan tetapi untuk menyelamatkan dunia dengan manhaj yang diturunkan oleh Allah daripada langit, yakni berupa wahyu. Tugas yang paling berat dipikul oleh segolongan manusia adalah tugas para ulama. Setelah para anbiya adalah tugas para ulama yang paling berat. Oleh karena yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bersabda bahwasanya al-ulama'u warathatul anbiya. Ulama pewaris kepada para nabi. Dalam riwayat yang lain dinyatakan bahwasanya orang yang keluar berjalan mencari ilmu dan mengajarkan ilmu, maka darjat orang itu di sisi Allah antara dirinya dengan para anbiya satu darjat sahaja. Darjat para ulama dengan para anbiya perbezaannya satu darajat.
Satu darajat maknanya walaupun kita tak dapat membayangkan walaupun satu darajat itu berapa jauh, tapi perbezaan antara ulama dan para anbiya itu satu darajah menunjukkan dekatnya para ulama kedudukannya di sisi Allah dengan para anbiya. Dekatnya para ulama dengan para anbiya ini disebabkan oleh kerana tugasnya sama. Hanya perbezaannya ulama tidak menjadi nabi. Ulama tidak menerima wahyu, tetapi ulama mengambil berpegang kepada panduan wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para anbiya. Oleh karena yang demikian disebutkan bahwasanya mereka para ulama nanti di akhirat bila mana dizahirkan kedudukannya oleh Allah begitu hebat dan tinggi sehingga para syuhada pun mencemburui kedudukan para ulama sehingga minta dihidupkan balik oleh Allah ke dunia untuk menjadi ulama. La yawaddanna rijalun qutilu fi sabilillahi syuhada'a an yab'athahumullahu ulama'a lima yarona maqamahum indallah. Orang yang mati syahid mengharapkan untuk balik ke dunia supaya hidup kembali untuk menjadi ulama. Sebab orang yang syahid ketika mendahului para ulama, melihat kedudukan para ulama lebih tinggi di sisi Allah, maka mereka minta balik ke dunia. Walaupun orang yang syahid cukup tinggi kedudukannya di sisi Allah, tapi didapati para ulama kedudukannya lebih tinggi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, akan ditimbang darah para syuhada dan tinta para ulama dakwat untuk menulis. Maka akan lebih berat timbangannya di sisi Allah dakwat para ulama. Apa sebabnya? Sama-sama cecair. Zahirnya nampak cecair, beza warna dan juga beza kedudukan. Mungkin seseorang melihat ini darah dikorbankan, nyawa, ya. Tapi syuhada, dia bila mana mengorbankan nyawanya, dirinya yang dapat manfaat. Tapi ulama yang mengorbankan mungkin harganya dakwat itu murah, tapi berapa ramai orang mendapatkan manfaat dan terselamat. Selama tulisan itu masih ada, selagi itu orang mengambil manfaat, selagi itu darjat para ulama diangkat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini kedudukan para ulama. Dari satu sisi memang kedudukannya amat tinggi dan hebat. Dari satu sisi mempunyai kedudukan setelah para anbiya. Dari satu sisi mempunyai kehormatan yang amat luar biasa. Di sisi yang lain, orang yang paling berat hukumannya nanti di akhirat juga para ulama. Di sisi yang lain, orang yang paling berbahaya di dunia ini adalah para ulama. Orang yang paling teruk di dunia ini bahayanya adalah juga para ulama. Bila mana mempergunakan ilmu yang ada bukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Akhwaf ma akhafu alaikum ummati al-munafiqu alimul lisan. Yang kutakutkan, kata baginda Rasulullah dalam riwayat yang lain, aku lebih khawatir melebihi daripada khawatirnya aku kepada Dajjal adalah kepada orang munafik yang pandai bercakap. yakni ulama yang pandai bercakap, yakni yang boleh mempengaruhi orang ramai, yang boleh untuk menimbulkan kerusuhan, yang boleh menggunakan ilmunya mengelirukan orang lain, yang menggunakan dalil Quran dan hadis untuk kepentingan dirinya sendiri atau ideologinya sendiri. Ini ulama usu', ulama dunia, ulama duit, ulama kursi, ulama yang hanya mencari kepentingan
diri sendiri, mempergunakan ayat Allah, mempergunakan hadis Rasulullah, mempergunakan kata-kata para ulama. Awal man tusa'ar, orang pertama yang akan dicampakkan oleh Allah ke dalam neraka, dua orang. Yang pertama orang alim, yang kedua orang baca Quran. Sampai kata Imam Ibn Ruslan dalam kitab Az-Zubat mengatakan wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wathan. Orang alim yang tak mengamalkan dengan ilmunya, yakni mengelirukan menggunakan ilmunya bukan kepada tempatnya, mu'adzabun, akan diazab oleh Allah min qabli ubadil wathan, sebelum penyembah berhala. Orang berilmu dulu akan dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sinfan minan nas, kata Imam Al-Ghazali, dua golongan. Kalau dua golongan ini elok, semua orang akan jadi elok. Apa dua golongan itu? Al-umara wal ulama. Umara dan juga ulama. Kalau dua-dua elok, semua elok. Fasadun nasi bi fasadil umara. Rosaknya orang, bergaduh kah, berbunuh kah? Sebabnya apa? Bifasadil umara. Karena rosaknya para umara. Wa fasadil umara bifasadil ulama. Rosaknya para umara, penyebabnya rosaknya para ulama. Yang mempergunakan ayat-ayat itu untuk kepentingan diri sendiri. Yang menggunakan ayat untuk bergaduh sesama kaum muslimin. Dan dalam hal ini, seperti mana kedudukan ulama itu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, bila mana memperjuangkan ilmu yang menjadi warisan kepadanya daripada para anbiya, dan juga akan menjadi hukuman yang paling berat di sisi Allah Subhanahu wa taala bila mana mempergunakan ilmunya bukan untuk karena Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan ada orang nanti di hari kiamat, ini dalam kitab Riyadhus Shalihin saya ingat ada disebutkan tentang satu orang yang dia itu berpusing di tempat seperti mana berpusingnya keledai ketika nak menghaluskan gandum pengisar. Kemudian dia pun berteriak. Orang pun lain nampak kepada dia, bukankah agak kamu dahulu ketika di dunia? Tafadhal Imam Afrus Ali, tafadhalu. Ini Imam Afrus Ali daripada Australia, yang bertanggung jawab kepada Al-Ghazali Center di Sydney. Ya marhaba, ahlan wa sahlan. Kaifal hal? Alhamdulillah ala salamah. Barakallahu fiik, Allah yahfadkum wa hayyakum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Dan dalam hal ini disebutkan berkenaan dengan masalah orang yang tadi sehingga ditanya, bukankah kamu ketika di dunia mengajak orang lain kepada yang baik dan mencegah orang lain daripada berbuat yang mungkar? Dia mengatakan, ya, tapi aku buat, aku suruh orang buat, aku tak buat. Aku suruh orang jangan buat, aku buat. Bukankah itu tugas para ulama juga? Al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Tinggalkan permusuhan, dia pun bermusuh juga. Jangan hasad dengki, dia pun hasad dengki juga. Jangan maki-maki, dia pun maki-maki juga. Faham dong? Kedudukan para ulama adalah besar dan tinggi di sisi Allah, baik dan juga buruknya. yakni kalau baik dapat paling baik pemberian, kalau buruk dapat paling dahsyat hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Idzan, oleh kerana ulama itu amat besar kedudukannya di sisi Allah, tanggung jawabnya besar, ilmunya pun perlu untuk didengar. Oleh sebab itu Imam Al-Bukhari dalam hadis ini meletakkan babul insat lil ulama, dengar kepada para ulama. Yakni bila mereka bercakap, dengar. Jangan dengar daripada yang selain daripada ulama, khususnya bila mana memperbincangkan hal-hal yang berkaitan dengan masalah amanatul ilm. Amanah ilmu ini bukan boleh dijumpa ke tepi jalan, orang boleh jumpa ilmu nak bercakap. Lala Aziz, itu orang kalau nak cari permata di lautan, dia ada permata boleh jumpa kan di laut kan? Akan jumpa di tepi ke?
atau engkau jumpa di dasar laut situ. Akan jumpa di dalam itu dahulu Nabi Sulaiman kalau nak hantar cari apa harta di bawah lautan, hantar jin. Manusia mungkin tak boleh dalam kedalaman laut itu, tak semua orang boleh menyelam ke dalam. Walaupun terkadang menggunakan alat kedalaman tertentu, belum boleh untuk dijangkau. Buktinya sekarang pun kedalaman lautan yang entah berapa kilo ke dalam itu untuk nak cari besi yang besar, pun manusia tak boleh turun. Apa dihantar? Besi saja yang turun, orangnya tak turun. Permata itu disimpan di tempat yang begitu dalam. Sebab amat berharga. Ilmu ini jauh lebih berharga daripada semua. Jangan jumpa ilmu kat tepi jalan atau dengan Syekh Google, tekan klik, keluar semua apa yang kita cari. Ajib. Jangan begitu percaya dengan Syekh Google. Belajar dengan ulama. Itu Google bukan syekh, bukan alim, bukan ustaz. Kita pun tak tahu yang tertulis betul ke orang itu bercakap tak betul. Tapi zaman kita sekarang, orang banyak berguru tanpa register. Terus macam dapat, ya Allah, esok ceramah kita dengan dapat informasi daripada Syekh Google. Fahimtum, ilmu ini berharga. Fahimtum, falhasil. Baginda Rasulullah SAW istansatan nas, yakni menjadikan orang semua untuk diam. Kenapa disuruh diam? Supaya dengar ilmu yang akan disampaikan oleh Rasulullah. Di zaman Nabi SAW terdapat satu peristiwa yang pernah terjadi. Peristiwa itu yang terjadi di zaman Nabi perkara yang menyerupai terjadi di zaman kita sekarang. Dan pada hakikatnya apa banyak perkara yang terjadi di zaman kita ini, contohnya ada di zaman Nabi. Allah berfirman dalam Al-Quran. Afala yatadabbaruna al-Quran am ala qulubin aqfaluha. Tidakkah mereka sepatutnya bertadabbur kepada Al-Quran, ataukah dalam hati mereka ini ada penutup yang menutup hati dan jiwa mereka sehingga tak boleh bertadabbur dengan Al-Quran. Walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Kalau ianya datang dari selain Allah, pasti ada akan pertembungan antara Quran dengan Quran yang lain atau ayat dengan ayat yang lain. Wa idza ja'ahum amrum minal amni awil khaufi adza'u bihi. Kalau ada berita kepada masyarakat waktu itu, berita yang tak tahu sumbernya daripada mana, berita yang tidak tahu sumbernya daripada mana. Macam kita sekarang ini, berita yang kita tengok daripada internet ke daripada mana kita tak tahu. Walaupun tertulis di situ fulan wala fulan, adakah yang kita baca betul fulan itu bercakap atau tidak? Mungkin betul, memang iya, tapi bukan pasti betul. Kalau akan dianggap betul, kalau orang yang menulis, ya aku ini tulis dan benar yang aku tulis, baru kita akan terima 100%. Tapi selagi tidak ada pengakuan, mungkin betul, mungkin tidak. Wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khaufi, kalau datang berita kemenangan diraih oleh kaum muslimin, kekalahan dialami oleh kaum muslimin, berita. Apa yang berlaku? Adza'u bihi. Mereka terus terima berita itu. Terima berita kacau bilau satu Madinah. Pasal apa? Terima berita yang diambil daripada awan, tahu? Daripada atas. Ya Allah. Tak dipastikan berita itu sumbernya datang daripada mana. Allah Subhanahu wa taala menegur kepada golongan masyarakat pada waktu itu yang mudah untuk menerima berita tanpa tahu sumbernya daripada mana. Wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khaufi adza'u bihi. Bila mana datang berita tentang kekalahan di alam kaum muslimin, kemenangan di alam kaum muslimin, musuh akan menggempur kaum muslimin, berita saja adza'u bihi, mereka terima. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Walau radduhu ila rasul. Kalau berita yang didapat itu dikembalikan kepada Rasul, wa ulil amri minhum, atau ulul amri, ulama, sebab berita mengenai hukum hakam, mengenai perkara yang berkaitan dengan agama, mesti yang bercakap orang yang layak.
Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kalau dikembalikan kepada Rasul, waktu itu Rasulullah ada. Tanya betul ke Rasulullah? Macam Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda dapat berita. Saya ingat dalam hadis yang lalu kita dah bahaskan. Masa dapat berita kalau Nabi menceraikan istrinya. Ingat tak kita bahas panjang lebar kan? Sayyidina Umar dapat berita. Adakah terus berita itu diambil oleh Sayyidina Umar? Tak, datang dulu kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, betul ke kamu ceraikan istri kamu? Ini di zaman orang yang semuanya bercakap jujur semua. As-sahabah, bukankah sahabat itu adul? Yang punya sifat jujur percakapannya? Kenapa Sayyidina Umar datang kepada Rasulullah memastikan berita yang datang daripada orang yang jujur juga? Nak memastikan sumber di zaman orang yang tak ada berdusta waktu itu. Abu Sa'id Al-Khudri menyampaikan datang ke rumah Sayyidina Umar bin Khattab, menyetuk pintu 3 kali. Lepas tu 3 kali tak ada jawaban, dia keluar. Kata Sayyidina Umar keluar daripada rumahnya, kenapa kamu balik? Kata Abu Sa'id mengatakan, saya mendengar Rasulullah bercakap kalau orang datang ke rumah orang lain, salam ketuk 3 kali tak jawab, kena balik. Kata Sayyidina Umar, kamu mesti mendatangkan bukti kalau Rasulullah cakap macam tu. Kalau tidak aku hukum kamu. Ingin dipastikan berita di zaman siapa ini? Di zaman kurun yang paling baik. Di zaman kurun paling baik, sumber berita datang daripada orang dipastikan. Dirujuk balik. Sayyidina Umar datang kepada Rasulullah. Atallaqta azwajaka ya Rasulullah. Adakah kamu ceraikan istri-istri kamu? Nabi mengatakan tidak. Sayyidina Umar mengatakan Allahu Akbar. Setelah mendapat kepastian. Zaman kita sekarang 190 derajat sudah perbezaannya. Tak dengar berita seakan-akan dengar berita. Apatah lagi dengar berita, terus SMS, hap, yallah masuk dalam grup situ. Wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khaufi adha'u bihi. Kalau mereka dengar berita tanpa berasas, tak tahu sumbernya siapa yang bercakap. Adha'u bihi, mereka dengar. Kata Allah mengingatkan kepada perangai yang mudah menerima berita tak berasas ini, walau radduhu ila rasul, kalau perkara yang dia dengar dikembalikan kepada Rasul, wa ulil amr, atau kepada ulama. Betul ke berita ini? Tapi jangan tanya setelah disebarkan. Tanya dulu baru disebarkan. Walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kalau dikembalikan kepada Rasul atau kepada ulil amr, yaitu para ulama, maka mereka akan mendapatkan berita yang konkret, berita yang benar setelah mendapat jawaban daripada yang ahli. Fahim tom? Ini wasail untuk memastikan sumber ilmu, informasi yang kita dapat itu adalah otentik dan adalah benar. Maka dalam hal ini diperintahkan untuk insat, untuk diam. Nabi akan berkhutbah di dalam Hajjatul Wada. Istansatan nas, yakni disuruh semua orang diam. Supaya apa? Supaya semua boleh dengar. Karena yang akan disampaikan mutiara ilmu. Bahagian daripada adab menerima atau mencari ilmu atau mendapatkan ilmu adalah al-insat, yakni diam. Bila mana ada orang bercakap menyampaikan ilmu, diam. Supaya mereka mendengar. Sayyidina Abdullah bin Abbas dahulu, kami kalau sedang sembang-sembang, kemudian ada satu orang bercakap, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semua berhenti. Yang bercakap diam, yang bekerja diam, semua tunggu dulu. Apa nak cakap ini? Ini cakap Nabi sallallahu alaihi wasallam, bukan cakap sembarang orang. Faham tum? Tujuannya adalah agar supaya apa yang disampaikan daripada ilmu ulama itu yang merupakan ilmu yang diwarisi daripada para anbiya sampai kepada masyarakat. Oleh karena demikian perlunya untuk orang itu mengambil berat tentang menerima ilmu. Bahagian daripada menghormati ilmu untuk didengar dengan benar dan juga jelas adalah mengelakkan diri daripada bermain handphone ketika ustadz tengah berceramah. Bukan nak menyindir, tidak. Tapi ini bahagian daripada adab. Disebabkan oleh kerana seperti mana al-insat disuruh diam supaya fokus, apa saja yang menyibukkan kita selain daripada mendengar, bahagian daripada yang menyalahi adab kalau
Apa yang kita lakukan menyebabkan kurang kita memberikan fokus kepada apa yang disampaikan oleh al-ulama. Imam Syafi'i mengatakan, aku segan nak buka kitab di hadapan Imam Malik itu dengan suara kertas seperti ini. Karena apa? Khawatir mengganggu konsentrasi Imam Malik. Dan juga dirinya nak fokus kepada apa yang disampaikan oleh Imam Malik alaihi ridwanullah. Idzan, dalam hadis ini adalah baginda Rasulullah sebelum menyampaikan khutbahnya, baginda Rasulullah istansatan nas, yakni menyuruh kepada semua orang untuk diam. Ada beberapa uraian dan penjelasan bagaimana Nabi menyampaikan khutbah di hadapan hampir 100.000 orang. Tak ada mikrofon. Dalam Hajjatul Wada, sekian puluh ribu orang hadir bersama dengan Rasulullah. Nabi berkhutbah. Macam mana sekian boleh dengar itu? Satu mengatakan Allah Subhanahu wa taala memberikan keupayaan kepada Rasulullah untuk suaranya boleh didengar oleh semua. Satu pula mengatakan tidak. Nabi menyampaikan, Nabi meletakkan muballigh. Tahu muballigh? Kalau yang imam kalau salat kemudian tak ada mikrofon mati, yang belakang itu mengeraskan suara ikut imam untuk bagi informasi kepada yang belakang yang tak dengar. Itu namanya dalam babul fiqh muballigh. Baginda Rasulullah meletakkan beberapa orang di setiap jarak, yang jarak itu satu orang boleh dengar disampaikan oleh Nabi, orang itu menyampaikan kepada orang yang setelahnya untuk disampaikan kepada orang yang berada di belakangnya sampai kepada penghujungnya. Mikrofon manual ala zaman dulu. Faham tuh? Tujuannya apa? Supaya tak seorang pun yang miss daripada mendengar apa yang disampaikan oleh Nabi, maka semuanya disuruh diam. Istansatan nas. Walihada dalam khutbah khutbatul Jum'ah kan, Bilal selalunya akan bila mana khatib tengah menyampaikan khutbah, maka jangan bercakap-cakap kamu, kalau tidak akan tidak mendapatkan fadilah Jumat. Ansitu wasma'u rahimakumullah. Diam kamu, dengar apa yang disampaikan oleh khatib, semoga Allah merahmati kepada kamu. Itu Bilal dulu ingatkan kepada jamaah supaya supaya fokus dengarkan kepada khatib. Sebab apa? Khatib akan menyampaikan ilmu, khatib akan menyampaikan firman Allah, khatib akan menyampaikan kalam Rasulullah. Mana ada perkataan yang lebih afdal, lebih agung, lebih mulia, lebih berkesan daripada percakapan dan firman Allah dan juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idzan dalam hal ini mendengarkan kalam Allah. Walihada dalam Al-Qur'anul Karim, wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idza quri'al Qur'an, kalau Quran dibaca, apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala? Dengar dan juga diam. Terkadang orang dengar sambil menulis ke, sangat sibuk dengan handphone ke, atau dia dengar sikit sambil bercakap ke, disuruh dengar dan disuruh diam. Supaya fokus 100% untuk memberikan perhatian kepada firman Allah. Demikian juga sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Walihada kita bahaskan dalam kelas yang lalu bagaimana Imam Malik alaihi ridwanullah cara menghormati kepada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak menyampaikan hadis kecuali dalam keadaan berwudu, tidak menyampaikan hadis kecuali dalam keadaan serius, tidak menyampaikan hadis kecuali disampaikan dengan begitu teliti oleh Imam Malik. Sehingga tidak membiarkan kepada sesiapa yang hadir di hadapan Imam Malik untuk bermain-main ketika beliau menyampaikan hadis Nabi SAW. Imam Syafi'i satu hari ketika dinampak oleh Imam Malik segera menyampaikan hadis, dia tulis dengan tangannya macam ni. Imam Malik melihat perbuatan Imam Syafi'i sedang menyampaikan hadis, maka enggan untuk memutuskan penyampaian hadis itu walaupun ingin menegur kepada Imam Syafi'i. Selesai dipanggil, apa kamu buat? Aku menyampaikan hadis yang kau tengah buat macam ni apa? Ghali mengatakan saya tulis apa yang kau sampaikan. Yakni tak punya pen masa itu, tak ada kertas. Bukan macam zaman kita sekarang. Faham tak?
Hari ini bawa note, esok note yang lain kita bawa. Kata Imam Syafi'i, saya berusaha untuk menghafal apa yang kamu sampaikan. Gal ditanya balik, kamu hafal? Dia kata hafal. Diulang balik oleh Imam Syafi'i sebiji macam mana dikatakan oleh Imam Malik alaihi ridwanullah. Komputer otaknya. Scan langsung apa yang didengar oleh Imam Malik, terus dia boleh hafal. Sebab apa? Hatinya, matanya, telinganya, tangannya, otaknya tak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Mata kita hari-hari maksiat, aurat sana, kita dengar sini pun hasad sana, dengki situ, hati kita hari-hari buruk sangka dengan orang lain. Tak ada yang dimaki dengan mulut, dimaki dalam hati pun juga. Macam mana nak kekal? Walaupun kemudahan sekarang sangat mudah untuk mencari ilmu. Kitab sudah dicetak di mana-mana. Satu tempat kadang-kadang sekian kitab kita boleh letak di rumah. Tapi kenapa tidak ada keberkesanan seperti orang dulu? Faham tum. Falhasil. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhin. Jangan kamu kembali setelah aku seperti orang kafir yang saling membunuh satu dengan yang lain. Al-Imam An-Nawawi mengatakan ada 7 makna dalam hadis ini. Perintah Nabi, jangan kamu kembali setelah aku kufur. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dalam khutbah Hajjatul Wada tentang perkara-perkara yang sedang berlaku dan yang akan berlaku. Maka baginda Rasulullah memberikan wiqayah, yakni hasanah, memberikan benteng, memberikan tempat untuk kita berlindung, menyelamatkan diri daripada perkara-perkara yang akan berlaku setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni menyediakan penawar sebelum penyakitnya datang. Selalunya dokter akan tengok penyakit dulu, baru cari penawar. Ya kan? Rasulullah bagi penawar dulu. Bagi perlindungan dulu. Bagi penjagaan, bagi tempat selamat dulu. Sebelum perkara buruk itu terjadi. Baginda Rasulullah bersabda kepada kaum Ansar, innakum, sesungguhnya kamu satarawna ba'di. Kamu akan tengok, akan saksikan setelah aku ikhtilafan katsira. Banyak perbalahan, banyak perselisihan. Dan kamu akan dinumber 2-kan berbandingkan kepada yang lain. Sabar. Nabi bagi tahu penawarnya sabar. Apa saja orang buat? Sabar. Sampai bila sabar? Bukan macam zaman kita sekarang, zaman sabar ada batasnya. Sabar tak punya batas, Anda sendiri yang membatasi itu sabar. Kata baginda Rasulullah, wasbiru, isbir, sabar kamu. Sampai bila wahai Rasulullah? Sampai kamu datang kepada aku nanti di telaga. Yakni sampai bila? Kalau panjang umur sampai hari kiamat pun sabar, sabar. Ini nasihat Nabi SAW berhadapan dengan masalah yang berkaitan dengan masa perselisihan hal-hal keduniaan ataupun kekuasaan. Mereka pun menuruti perintah nasihat Nabi Muhammad SAW. Idzan kata baginda Rasulullah, kamu jangan berbuat setelah aku nanti seperti mana orang kafir. Apa maksudnya? Yang pertama, yang pertama adalah perbuatan orang kafir yang menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya, kalau ada orang yang menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah, maka itu adalah merupakan sifat kufur. Yang kedua, mengkufuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kufur ianya adalah kufur zahir seperti menyembah selain Allah ataupun tidak menuhankan Allah, ataupun kufur ni'mah. Kufur ni'mah pun bahagian daripada kekufuran atau sifat kepada kekufuran, tetapi bukan berarti kufur keluar daripada agama. Yang ketiga adalah mendekati kepada kekufuran. Jangan kamu balik setelah aku kufur, maksudnya jangan kamu mendekati kepada kekufuran. Yang keempat, jangan kamu kembali setelah aku kufur, yakni jangan kamu berbuat perbuatan orang-orang kafir yang saling membunuh satu dengan yang lain. Yang kelima
yakni jangan kamu kembali setelah aku kufur, yakni jangan murtad. Yang keenam, jangan kamu kembali setelah aku kufur, yakni dengan menggunakan senjata yang ini adalah merupakan sifat kepada orang-orang kafir. Yang ketujuh adalah jangan kamu kufur setelah aku, yakni jangan kamu berbuat saling kafir mengkafirkan setelah aku. Zaman kita terjadi atau tidak kafir mengkafirkan? Sebelum dibom dulu, sebelum ditembak dulu, kafir, baru tembak. Sebab kalau muslim tak boleh ditembak, tak boleh orang Islam, tak boleh bunuh orang Islam. Tapi dikafirkan dulu, baru kita hantam, kita tembak. Faham tuh? Ini bila Nabi bercakap 14 abad yang lalu. Skripnya sudah ada. Filmnya zaman kita sekarang sedang dimainkan. Fitnah akhir zaman. Fahimtum? Di akhir zaman yusbihul rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Di akhir zaman orang itu di waktu pagi orang jadi iman, petang jadi kufur. Selainnya adalah di waktu petang kufur, pagi beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya? Perbuatannya macam perbuatan orang-orang kafir, tindakannya perbuatan orang-orang kafir. Yang sepatutnya peperangan ditujukan kepada Yahud yang memerangi kepada orang Islam, kita tak sekarang ini adalah berperang sesama sendiri. Selesai tugas kaum Yahudi, duduk tunggu saja. Tengok apa yang berlaku kepada umat Islam. Faham tuh? La ilaha illallah. Baik, gerak. Bab ma yustahabbu lil alimi idza su'ila ayyun nasi a'lam. Bab ke-34, ketika orang yang berilmu ditanya siapakah orang yang paling mengetahui, akan lebih baik baginya untuk menisbahkan pengetahuan kepada Allah Azza wa Jalla dan berkata Allah yang paling mengetahui. An Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qama Musa an-nabiyyu khatiban fi bani Israil fasu'ila ayyun nasi a'lam faqala ana a'lam. فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إلى الله فأوحى الله إليه إن عبدا من عبادي بمجمع البحرين هو أعلم منك قال يا ربي وكيف به فقيل له احمل حوتا في مكتل فإذا فقدته فهو ثم وانطلق بفتاه يوشع بن نون وحمل حوتا في مكتل حتى كان عند الصخرة وضع رؤوسهما وناما فانسل الحوت من المكتل فاتخذ سبيله في البحر سربا وكان لموسى وفتاه عجبا فانطلقا بقية ليلتهما ويومهما فلما أصبح قال موسى لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا ولم يجد موسى مسا من النصب حتى جاوز المكان الذي أمر به فقال له فتاه أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت قال موسى ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فلما انتهيا إلى الصخرة إذا رجل مسجى بثوب أو قال تسجى بثوبه فسلم موسى فقال الخضر وأن بأرضك السلام فقال أنا موسى فقال موسى بني إسرائيل قال نعم قال هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا يا موسى إني على علم من علم الله علمنيه لا تعلمه أنت وأنت على علم علمكه الله لا أعلمه قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا فانطلقا يمشيان على ساحل البحر ليس لهما سفينة فمرت بهما سفينة فكلموهم أن يحملوهما فعرف الخضر فحملوهما بغير نول فجاء عصفور فوقع على حرف السفينة فنقر نقرة أو نقرتين في البحر فقال الخضر يا موسى ما نقص علمي وعلمك من علم الله إلا كنقرة هذا العصفور في البحر
فعمد الخضر إلى لوح من ألواح السفينة فنزعه فقال موسى قوم حملونا بغير نول عمدت إلى سفينتهم فخرقتها لتغرق أهلها قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فكانت الأولى من موسى نسيانا فانطلقا فإذا غلام يلعب مع الغلمان فأخذ الخضر برأسه من أعلاه فاقتلع رأسه بيده فقال موسى أقتلت نفسا زكية بغير نفس قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض قال الخضر بيده فأقامه فقال موسى لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك قال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يرحم الله موسى لو وددنا لو صبر حتى يقص علينا من أمرهما. Diriwayatkan dari Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, pada suatu waktu Nabi Musa berbicara di hadapan kaumnya Bani Israel, dia ditanya seorang, siapakah yang berilmu di antara kami? Ia berkata, akulah yang paling berilmu. Allah Azza wa Jalla menegur Musa kerana tidak menisbahkan pengetahuan kepadanya. Maka Allah berkata kepada Musa, di pertemuan dua laut ada seorang hamba di antara hamba-hambaku yang lebih berilmu dibandingkan engkau. Musa bertanya kepadanya, Tuhanku, bagaimana aku menemukannya? Allah berkata, ambillah seekor ikan dari keranjang dan ikutilah, dan kau akan menemukan dia di tempat ikan itu gaib. Maka Musa AS pergi bersama pelayannya Yusha' bin Nun dan membawa seekor ikan di dalam sebuah keranjang hingga mereka menemukan sebuah batu karang, tempat mereka membaringkan tubuhnya dan tidur. Ikan itu keluar dari keranjang dan berenang langsung menuju laut. Kejadian ini menghairankan Musa dan pelayannya. Semalaman dan pada hari berikutnya mereka mengikuti ikan itu. Hari berikutnya Musa berkata kepada pelayannya, bawakan makanan kita kelaparan dan sangat lelah dengan perjalanan ini. Rasa lelah Musa lenyap ketika ia sampai di sebuah tempat seperti yang pernah disampaikan Allah padanya. Kemudian pelayannya berkata kepada Musa, apakah Tuan ingat ketika kita pergi menuju batu karang itu? Aku telah melupakan ikan itu. Musa berkata, itulah yang sedang kita cari. Kemudian mereka kembali dengan mengikuti jejak mereka sebelumnya hingga mereka mencapai batu karang itu. Di sana mereka melihat seorang lelaki yang tubuhnya tertutup pakaiannya atau menyelimuti tubuhnya dengan pakaiannya. Nabi Musa mengucapkan salam kepadanya. Khidir AS menjawab salamnya seraya berkata, bagaimana orang-orang saling menyampaikan salam di tempatmu? Musa berkata, akulah Musa dari Bani Israel. Kemudian ia menambahkan, bolehkah aku mengikutimu sehingga kau dapat mengajariku ilmu yang kau miliki? Khidir menjawab, sungguh kau tidak akan dapat bersabar mengikuti Musa. Aku memiliki beberapa ilmu yang telah diajarkannya kepadaku dan tidak kau ketahui, sedangkan kau pun telah diberi ilmu olehnya yang tidak ku ketahui. Musa menjawab, jika Allah berkehendak, kau akan melihat bahawa aku bisa bersabar dan aku akan mematuhi perintahmu. Maka mereka berdua berjalan menyusuri pantai kerana belum menemukan perahu untuk ditumpang. Pada waktu itu muncul sebuah perahu dan mereka meminta izin agar diperbolehkan menumpang. Awak perahu mengenal Khidir dan mengizinkan mereka berdua menumpang tanpa dipungut bayaran. Seekor burung layang-layang terbang dan hinggap di atas pinggiran perahu dan masukkan paruhnya satu atau dua kali di dalam air. Khidir berkata, ya Musa, ilmuku dan ilmumu seperti setitis air yang dihirup burung layang-layang itu dan tidak akan mengurangi ilmu Allah yang bagaikan lautan maha luas. Kemudian setelah mendarat, Khidir membongkar sebatang papan yang menjadi bahagian penting perahu itu dan membuangnya. Musa berkata, orang-orang ini telah berbaik hati memberi ketumpangan, tetapi kau merosak kapal mereka yang dapat menenggelamkan mereka. Khidir menjawab, bukankah telah kukatakan kau tidak mungkin dapat bersabar? Musa menjawab, maafkan aku sebab aku lupa. Khidir memaafkan Musa. Mereka melanjutkan perjalanan dan berpapasan dengan seorang anak yang tengah bermain-main dengan teman-teman sebayanya. Khidir pun membunuh anak itu. Musa berkata, haruskah kau membunuh seorang anak yang tidak berdosa? Khidir menjawab, bukankah telah kukatakan kau tak mungkin dapat bersabar? Lalu mereka berdua melanjutkan perjalanan hingga bertemu dengan penduduk sebuah kota. Musa dan Khidir meminta makanan kepada penduduk kota itu, tetapi mereka menolak memberikan makanan.
Kemudian mereka menemukan sebuah rumah yang telah rosak. Khidir memperbaiki rumah itu dengan tangannya sendiri. Musa berkata, seandainya kau mahu, kau boleh meminta upah untuk pekerjaanmu. Mendengar perkataan Musa, Khidir berujar, itulah perpisahan antara kau dan aku. Lalu Nabi Muhammad SAW melanjutkan ceritanya. Semoga Allah melimpahkan kasih sayangnya kepada Musa. Seandainya ia lebih dapat bersabar, tentulah kita akan memperoleh lebih banyak pelajaran dari kisah itu. Nah, Allahumma salli wa sallam alaihi wa ala alihi. Subhanallah, diceritakan tentang kisah Nabi Musa dan juga Nabi Khidir. Menjadi perbincangan para ulama, adakah Khidir itu nabi atau bukan? Satu pandangan mengatakan beliau adalah wali min auliyaillah. Pandangan yang lain mengatakan beliau adalah nabi min anbiyaillah tetapi bukan rasul. Apapun status Nabi Khidir, baik itu wali ataupun nabi, tidak melebihi kemuliaannya berbandingkan kepada Nabi Musa alaihissalam yang mana diyakini kenabiannya, kerasulannya dan juga termasuk ulu al-azmi. 5 nabi termulia daripada seluruh para anbiya, ada 5 orang, yaitu di antara 5 orang itu adalah Nabi Musa. Yang termulia daripada 5 orang ini adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi kita melihat di sini bahwasanya Nabi Musa yang kedudukannya lebih mulia daripada Nabi Khidir datang untuk belajar mencari ilmu. Dengan demikian dilihat kemuliaan ilmu itu melepasi sempadan kedudukan orang itu lebih mulia atau tidak. Kemuliaan ilmu melepasi sempadan identiti seseorang. Identiti Nabi Musa dan Nabi Khidir, Nabi Musa jauh lebih mulia daripada Nabi Khidir. Tapi oleh kerana Nabi Khidir mempunyai ilmu yang tidak ada pada Nabi Musa, tidak menghalang kepada Nabi Musa untuk datang mencari kepada Nabi Khidir dan untuk mendapatkan ilmu. Dalam hal ini kita melihat bagaimana berharganya itu ilmu, sehingga orang yang mulia seperti Nabi Musa pun cari kepada orang yang kedudukannya tidak lebih mulia daripada beliau untuk didapat ilmunya. Ini kita belajar tentang masalah ilmu at-tawadhu, yakni belajar merendah diri kepada ilmu. Belajar merendah diri kepada ilmu, walaupun orang yang berilmu itu adalah tidak lebih mulia daripada yang mencarinya. Seperti mana kita diperintahkan hormat ta'zim kepada ilmu melalui orang yang berilmu, hormat dan ta'zim juga kepada kitab-kitab yang ada di sini itu ilmu, hormat juga kepada tempat-tempat yang diajar di tempat itu juga ilmu. Oleh hada dulu ulama kalau mengajarkan untuk membawa kitab, khususnya kitab-kitab hadis atau Quran, jangan pegang macam majalah macam ni, ataupun diletakkan dalam beg truk belakang. Qala Rasulullah, qala Allah, letak beg belakang. Faham tom? Memang pun tidak haram. Siapa kata haram? Tak haram. Hanya bagi orang yang mahu menilai adab, tak elok meletakkan ini kitab di belakang macam tu. Dulu kita masih kecil, saya masih kecil, kalau pegang Quran, pegang dada macam ni. Tak boleh pegang macam ni. Bukan haram, kecuali kalau ada penghinaan di situ, baru akan menjadi haram. Tapi diajarkan daripada kecil, hormat kepada segala sesuatu yang terkait dengan ilmu. Baik itu orang yang berilmu, ustadznya, alimnya, buku yang ada di dalamnya itu ilmu, ataupun tempat yang dicari ilmu di dalam tempat tersebut. Baik itu madrasah, baik itu masjid, ataupun tempat-tempat walaupun itu lapangan umpamanya, kalau menjadi tempat khas untuk mencari, dewan umpamanya, kalau itu tempat khas untuk mencari ilmu, mesti dihormati. Macam mana cara penghormatannya? Jangan buat hal-hal yang tidak layak dibuat di tempat tersebut, sementara tempat itu untuk mencari ilmu. Untuk sembang-sembang kosong umpamanya.
atau hal-hal yang tidak sepatutnya di tempat berilmu dibuat seperti itu. Kehormatannya sebab dihormati tempat tersebut karena penghormatannya kepada ilmu. Dan dalam hal ini ilmu itu akan mengangkat darjat sesiapa sahaja yang mempunyai ilmu. Saya ingat saya sudah bahaskan dalam mukaddimah pertama tentang masalah ilmu, bagaimana Allah mengangkat darjat seekor burung. Dalam kisah Nabi Sulaiman, Allah mengangkat, membezakan anjing yang berilmu dan anjing yang tak berilmu. Anjing yang sudah dilatih berburu, hayawan buruannya menjadi halal. Anjing yang tak terlatih bila berburu, hayawan mangsa yang diburu kalau mati akan menjadi bangkai. Yang membezakan antara dua anjing ini adalah latihan ilmu yang diajarkan kepada anjing tersebut. Uhilla lakumut thayyib wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. yakni halal bagi kamu hayawan buruan yang diburu oleh hayawan pemburu yang kamu dah ajarkan kepada hayawan itu cara berburu daripada ilmu yang Allah ajarkan kepada kamu. Yakni ilmu latihan kepada anjing untuk berburu, ilmunya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Diajarkan kepada siapa itu ilmu? Kepada anjing, kepada hayawan yang boleh memangsa kepada hayawan buruan, halal untuk dimakan. Pasal apa? Anjingnya atau hayawan buruannya punya ilmu, ada sijil, latihan untuk boleh memangsa. Tapi anjing yang lain yang tak belajar akan menjadi bangkai hayawan buruannya kalau diburu oleh anjing tersebut. Apa yang membezakan? Ilmu. Idzan, kalau kepada anjing dibezakan hukum oleh Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi kepada manusia, apatah lagi kepada tempat-tempat yang diajarkan dalamnya ilmu. Sayyidina Musa alaihissalam, Allah panjang kita hadis ini, satu hari ketika berceramah kemudian ditanya, wahai Musa, adakah orang yang lebih alim daripada engkau? Nabi Musa mengatakan tidak ada, aku orang yang paling alim. Nabi Musa menjawab demikian bukan karena sombong. Karena sombong tidak mungkin ada kepada akhlak para anbiya. Kita kena mesti tahu. Jangan menilai macam mana Nabi Musa boleh bercakap macam tu. Macam mana dia mengatakan, oh, aku orang yang paling berilmu. Faham dong. Mustahil para nabi punya sifat sombong. Karena sombong itu perkara yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa hikmah Nabi Musa mengatakan saya adalah orang yang paling berilmu? Nabi Musa mempunyai tugas menyampaikan ilmu untuk menyelamatkan manusia dengan ilmu. Maka tidak akan mungkin seseorang yang ditugaskan oleh Allah sebagai penyelamat manusia dengan ilmu akan ada orang lain yang lebih berilmu daripadanya. Sementara dia yang dipertanggungjawabkan, satu-satunya dipertanggungjawabkan kepada Bani Israel adalah Nabi Musa. Kalau ada orang lain yang lebih berilmu, orang itu yang lebih layak dipertanggungjawabkan. Jadi Nabi Musa bercakap, saya orang yang paling berilmu, bukan nak tunjuk sombong atau hebat, tetapi nak memberitahukan tanggung jawab. Saya nak kasih selamat kamu dengan ilmu, pastinya saya adalah orang yang paling berilmu. Itu motif kenapa Nabi Musa mengatakan saya orang yang berilmu atau yang paling berilmu. Tapi oleh kerana jawaban seperti ini di sisi Allah kurang menepati kepada sopan santunnya untuk mengembalikan ilmu yang luas itu kepada yang maha berilmu yaitu Allah, maka ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa. Sekali lagi, Allah bila mana menegur kepada hambanya bukan sebagai tanda murka. Jangan disamakan sekali-kali. Teguran Allah kepada para anbiya, teguran Nabi kepada para as-sahabah sama dengan teguran manusia dengan manusia yang lain. Tak sama. Teguran Allah berupa wahyu, teguran Nabi berupa wahyu, teguran manusia belum tentu wahyu. Ada teguran orang menegur baik, ada teguran orang yang menegur dengan yang tak baik. Pun sama-sama menegur, tapi tak sama teguran manusia dengan teguran Allah dan juga Rasulnya. Maka teguran Allah kepada Nabi Musa alaihissalam dalam hal ini adalah teguran untuk memberikan satu pengajaran kepada umat manusia melalui teguran.
Di dalam Al-Quran Allah tegur kepada baginda Rasulullah SAW. Tapi jangan sekali-kali mengatakan bahwasanya bagaimana Rasulullah berbuat silap sehingga ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cetek pemahamannya kalau melihat sedemikian daripada penilaian bagaimana Allah menegur kepada para anbiya. Allah menegur kepada para anbiya adalah berupa satu sayangnya Allah kepada mereka sehingga ditegur dengan teguran yang begitu memberikan pengajaran dan manfaat baik kepada orang itu, kepada Nabi yang ditegurnya ataupun kepada umat manusia. Berapa ribu tahun Nabi Musa dengan kita sekarang? Ribuan tahun. Hingga hari ini selama ribuan tahun itu manusia mengambil manfaat daripada teguran Allah kepada Nabi Musa ketika dipertemukan dengan Nabi Khidir. Fahim tum, tegurannya ribuan tahun dimanfaatkan, iktibar dan manfaat daripada apa yang sudah berlaku. Idan itu kenapa Allah Subhanahu Wa Taala menegur kepada Nabi Musa, bukan seperti mana dilihat akan adanya perkara yang tidak baik kepada Nabi Musa, tidak. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala memberitahukan di situ ada hamba, yakni dimaksudkan adalah Khidir yang berada di Majma'ul Bahrain, laut Persia dengan laut Rum, pertemuan dua lautan di situ. Di situ adalah seorang hamba Allah yaitu Khidir yang lebih mengetahui tentang satu bidang ilmu berbandingkan kepada engkau. Maka Allah Subhanahu Wa Taala ditanya oleh Nabi Musa, wahai Allah, bagaimana aku nak sampai kepadanya? Gali beritahu bawa kepada kamu miktal, macam keranjang, di situ ada ikan, bawa itu. Kalau ikan itu tak ada, maka disitulah kamu akan jumpa. Lillahi syu'un. Allah mempunyai kehendak yang tidak dipersoal kehendaknya Allah bila mana berkehendak. Yakni tidak semua perkara yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran ataupun oleh Nabi mesti kita tahu hikmahnya untuk kita terima. Yang kalau kita tak tahu hikmah, kita tak mau terima. Tidak seperti itu. Terdapat beberapa perkara yang dijadikan oleh Allah sebagai hukum yang kita tidak tahu hikmahnya. Itu hanya kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa maghrib 3, zuhur 4? Kenapa subuh 2? Kenapa yang diwajibkan dalam dibaca dalam salat itu Al-Quran? Hadits Qudsi tak boleh, itu firman Allah Subhanahu Wa Taala juga. Kenapa mesti selepas berdiri rukuk? Selepas berdiri itu rukuk kemudian i'tidal? Kenapa tidak berdiri terus daripada berdiri pergi sujud kemudian i'tidal? Ini semua hal-hal yang sifatnya adalah tauqifi. Yakni disuruh buat macam tu, buat macam tu. Nabi Musa disuruh oleh Allah untuk berjumpa dengan Nabi Khidir, disuruh bawa barang, yaitu ikan. Tak boleh pula nak kata, kenapa ikan? Kenapa bukan hayawan yang lain umpamanya? Allah bila mana ingin menguji sesuatu kepada seorang hamba, jangan dipersoal kenapa Allah uji aku dengan itu. Tapi persoal apa sikap yang aku patut ambil dengan apa yang Allah suruh aku buat. Tapi tidak mempersoal kenapa Allah uji dengan seperti itu. Tapi yang disoal dirinya. Apa sikap aku ketika diuji oleh Allah dengan ujian ini? Faham dong? Karena beberapa perkara kita tak mungkin untuk menggunakan logik. Terkadang kalau guna logik pun tak masuk logik. Contohnya, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman kepada Nabi Musa ketika dikejar Fir'aun. Kata Bani Israel mengatakan, inna lamudrakun. Khalas, kita tak boleh lari ke mana dah. Depan laut, belakang Fir'aun. Kita dah kalah, kita dah kena terperangkap, kita dah ditangkap, kita akan mati. Kata Nabi Musa, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Tak. Bersama saya Tuhan saya akan bagi hidayah kepada saya. Kata Nabi Musa. Kata Bani Israel mengatakan, ya Musa, wahai Musa, engkau ini sebelum datang, kami ini diseksa oleh Firaun, kami dalam keadaan musibah. Selepas engkau datang pun juga sama juga. Nabi Musa dipersalahkan. Kata Nabi Musa, Allah akan bagi hidayah kepada aku. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala? Wahai Musa, pukullah lautan dengan tongkat kamu.
Pukul laut dengan tongkat. Jom kita guna logik. Apa yang akan berlaku kalau orang pukul laut dengan tongkat? Logik siapa yang boleh mengatakan akan terbelah lautan menjadi masing-masing menjadi macam gunung yang tidak bercampur? Ikut hukum logik memang tak mungkin. Yang namanya air kalau dia akan terus akan bercampur, tak mungkin akan terpisah air dengan air tanpa ada pemisah. Kalau letakkan dinding pun mungkin okeylah. Ini tak ada apa-apa. Logik siapa yang boleh menghasilkan satu kesimpulan kalau air laut dipukul dengan tongkat akan terbelah menjadi gunung? Kalau tak pakai logik, pakai iman baru akan percaya. Kalau guna logik memang tak akan percaya. Ada kalanya logik ini akan berhenti kepada satu sempadan yang tak boleh dilepasi karena logik boleh hanya terima benda yang logical. Yang tak logical tak boleh terima. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada manusia dua perkara, logik dan iman. Iman ini yang melepasi logik. Iman ini yang melepasi sempadan akal. Itu yang keistimewaan orang beriman berbandingkan kepada orang yang tidak beriman yang hanya menuhankan atau bergantungkan kepada logik. Faham dong? Dipukul oleh Nabi Musa, berlakulah itu air terbelah menjadi dua, masing-masing seperti gunung yang besar. Bani Israel lalu di situ. Faham dong? Saya ini nak sampai kepada satu hadis di sini yang mengatakan Allah suruh Nabi Musa bawa ikan. So jadi, soalan kenapa ikan? Kenapa disebutkan dengan keranjangnya? Kenapa ikan itu dijadikan oleh Allah tanda di mana nak jumpa dengan Nabi Khidir kalau ikan itu lompat ke dalam lautan? Kenapa tak make it easy, orang kata ya. Buat mudah, jumpa langsung. Tak, supaya kita tahu nak cari ilmu itu kena berusaha, kena berupaya. Gal kata Nabi Musa alaihissalam, saya akan cari itu orang yang punya ilmu, yakni Khidir alaihissalam, au amdiya huqubah. Walaupun saya mesti menempuh perjalanan berhukub lamanya. Apa itu hukub? Huqubah itu plural daripada kata huqbatun. Huqbah itu adalah jumlah bilangan lebih kurang 70 atau 80 tahun. Bukan hari, 70-80 tahun. Kalau huqubah minimum adalah 240 tahun. Yakni Nabi Musa nak bagi tahu dengan kita ini, jangankan daripada rumah nak pergi Putrajaya 1 jam je boleh sampai. Aku kalau menghabiskan perjalanan untuk mencari ilmu dengan orang yang diberi ilmu oleh Allah, lamanya perjalanan 240 tahun, aku tempuh perjalanan itu. Jarak perjalanan nak cari guru yang punya ilmu yang tak dimiliki oleh Nabi Musa. Jangan tanya berapa lama nak belajarnya, perjalanannya saja 240 tahun akan ditempuh. Mungkin ini mubalaghah, tapi kalaupun ianya merupakan mubalaghah adalah menunjukkan perlunya orang untuk mengorbankan segala yang dipunyai untuk mendapatkan ilmu. Faham tom? Hada berkenaan dengan masalah kenapa di sini Allah Subhanahu wa taala meletakkan syarat kepada Nabi Musa supaya membawa ikan dan dijadikan ikan itu sebagai pertanda kalau sudah ikan itu melompat dan masuk ke dalam lautan, maka disitulah kamu akan jumpa dengan seseorang yang berilmu tersebut. Panjang hadis ini kita akan kupas pada kelas yang akan datang insya-Allah. Intinya di sini adalah perlunya untuk seseorang mempunyai sifat tawadhu, sifat merendah, di saat orang itu berilmu perlu bertawadhu. Apatah lagi kalau dia tidak berilmu. Faham dong? Kalau orang berilmu saja diperintah untuk bertawadhu, apa tanda orang berilmu itu tawadhu? Tidak menganggap dirinya paling berilmu. Tidak merendahkan orang berilmu yang lain walaupun berbeza pandangan.
menghargai pandangan orang lain dengan dasar ilmu. Abdullah bin Umar dengan Siti Aisyah berbeza pandangan. Tapi Siti Aisyah mengatakan, rahimallahu ibn Umar. Semoga Allah merahmati Abdullah bin Umar. Salah dalam satu benda yang Siti Aisyah menggunakan pandangannya sendiri. Tapi tidak dikatakan sesat. Tidak diperli. Tidak dihina. Ataupun tidak dijatuhkan. Orang yang berilmu punya sifat tawadhu akan menginsafi kalau diketahui kesilapan ada pada dirinya, dia akan mengakui. Tidak segan untuk mengakui kesalahan dalam ilmunya. Kalau bercakap sesuatu, kemudian ada orang menjawab umpamanya atau orang memperbetulkan, adalah tidak menolak walaupun betul lah orang. Mengakui apa yang diperkatakan oleh orang tersebut. Dan menghargai orang lain yang mempunyai pandangan walaupun berbeza di dalam pandangannya. Ini tanda orang yang punya sifat tawadhu di dalam ilmunya. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Kita akan sambung pengajaran yang ada pada kisah Nabi Musa dan juga Nabi Khidir alaihi salam berkenaan dengan kisah tersebut yang kita akan petik daripada Al-Quranul Karim. Sedikit sebelum kita memberikan ruang kepada Imam Afroz Ali daripada Australia, daripada Sydney yang baru-baru ini saya pun dijemput oleh beliau untuk mengadakan satu kursus di Brisbane yang dihadiri oleh beberapa peserta daripada beberapa negara, dan saya ingat beliau mempunyai aktiviti seperti ini setiap tahun di lebih daripada satu tempat, berpindah daripada satu bandar ke bandar yang lain, dan juga dibuat di Toronto. Beliau juga mempunyai satu perjalanan dakwah melalui online yang dinamakan Seekers Hub. Seekers Hub? Nah, yang saya difahamkan lebih daripada 35.000 yang sudah berdaftar untuk belajar melalui online. Subhanallah, kemudahan yang Allah bagi bergantung kepada macam mana kita nak pakai. Digunakan untuk yang positif, dapatnya positif. Digunakan yang negatif pun dapatnya pun juga negatif. Saya bila cakap pasal Google ke pasal internet, bukan nak salahkan internetnya, menyalahkan yang menggunakan. Internet tak boleh disalahkan, dia tak boleh bercakap pun. Itu ciptaan orang yang menggunakan itu. Digunakan yang baik, dapat baik. Faham tum? Allah bagi kemudahan kepada kita ini semua supaya kita bijak mempergunakan. Faham tum? So kita akan sedikit nak membaca qalil naqra shوية fil kitab at-tarbiyah al-awlad thumma nastami' minkum insyaallah.